macam tai oh dalam ni. Eh, macam tai dalam ni kotor. So, saya buka dulu, tengok sini. Ha, okey. Tengok macam ni, ni yang saya masukkan macam tai ni, nampak tak kotor ni? So macam mana basuh baju nak bersih bang? So mesin basuh ni bang, kakak-kakak lah eh, abang tak nak masuk tahu lah. Abang tak nak, dia tak nak masuk pot pun benda ni. Kakak-kakak, kalau kakak-kakak basuh baju, makcik-makcik, mak-mak, kalau basuh baju, baju tak bersih, inilah punca dia ni. Puncanya dalam mesin basuh kotor gila. Eh? Dalam mesin basuh kotor sangat-sangat. So, ni saya buka dulu. Okay, saya tunjukkan macam mana rupa kotor dia tu macam tai kat dalam ni. Okey, kita buka dulu. Okey, Mih, tolong saya, Mih. Mana skru ni nak letak, Mih? Skru mekanisme saya dah buka, eh. Sebenarnya, saya tak ada plan pun nak buat video live ni. Okey, saya plan nak buat kerja ni, nak servis. Tapi, bila saya buka, kotor gila. So, jadinya saya teruslah on dia punya live supaya semua orang dapat lihat. Okey, tak apa. Block fokus je dekat sini. Okey, tengok, eh. Kita keluarkan dulu. Lepas tu, nanti kita akan cerita panjang sikit. Alif Rakim cakap, Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Okey, siapa yang baru masuk live dengan saya sekarang ni? Boleh tak? Ah, macam biasalah ayat saya ni. Minta komen sikit suara gambar semua clear tak? Nah, supaya tak adalah saya bercakap sorang-sorang. Okey, kita buka dulu. Kita buka dulu, kan. Kita buka dulu dia punya tiup dia ni. Kita tengok macam tai tu. Oh. Serius macam tai dalam dia. Okey, kita buka aje ni. Kalau kat Penang, abang kat mana? Ah, kita daripada Johor Bahru, kan. Kita dekat Johor Bahru. Okey, dah buka. Okey, ni nama Panasonic. Senang je buka dia. Hitam legam, mai, dalam ni. Ah, aku tak tahulah ni. Macam mana dia basuh baju dia ni. Kotor hitam macam ni, nampak tak? So, ini boleh bersih tau. Boleh bersih. So, cara dia macam mana? Kena cuci lah, nampak ni. Dia tegak tembelik kami. Letak atas ni kan. Ha, okey. Tengok, eh. Ni. Mak, ay, aku nak pegang pun macam tak sanggup lah. Tapi terpaksa lah pegang juga. Inilah yang membuatkan basuh baju, baju tak bersih. Okey, dah biar kat sini. Jom ambil water jet. Okey, yang ni kita bersihkan juga. Okey. Sambil-sambil ni saya nak buat kerja ni. Okey, sambil-sambil saya tunjukkan sebelum selepas cuci macam mana rupa dia. Okey, saya nak beri sedikit information. Saya sekarang ni tengah mencari kerani. Okey, pembantulah kerani. Saya pembantu kedai dekat sini. Okey, dia duduk dekat sini, kerja dia jawab telefon. Kerja dia telefon saya punya supplier. Kerja dia telefon saya punya pelanggan untuk sahkan kerosakan. Maksudnya kerani yang saya cari ni contoh, eh. Macam ni. Kita buka-buka kotor apa semua. So, you kena ambil gambar. WhatsApp dekat kita punya pelanggan, call ke pelanggan kita. Okey bang, mesin basuh abang ni kotor macam ni, macam ni, macam ni. Abang nak servis tak? Abang, mesin basuh abang rosak macam ni, macam ni, macam ni. Abang nak repair tak? Harga dia sian-sian-sian macam ni. So, saya tengah mencari jawatan kosong. Okey. Siapa-siapa yang berminat, lelaki atau perempuan, tak kisahlah, eh, lelaki ataupun perempuan, boleh hubungi saya sekarang. Okey, hari ni sebab kita buat interview, siapa cepat dia dapat. Okey, untuk permulaan gaji ni starting lah, eh. Berapa lah, ikut kamu punya pengalaman lah, tapi minimum RM1,600. Minimum lah, itu paling minimum lah. Maksudnya kalau pengalaman kamu okey, kamu pun okey, gaji boleh bincangkan lagi. Tapi minimum RM1,600. Itu paling kecil lah gaji dia. So siapa nak, boleh WhatsApp saya, nombor telefon ada 010. Saya tulis lah, eh. Saya dah tulis, eh. 010. Belum tulis sekejap. Belum tulis. Haa, okey. Tengok sini. Sambil-sambil tu cuci-cuci lah. Ni, pinjam. Haa, kau berus dulu, Mi, kat dalam tu, Mi. Okey, yang ni aku tembak. Tengok, eh, yang ni boleh bersih, eh. Haa, basah baju aku. Yang ni boleh bersih, eh. Nampak? Haa, siapa yang nak kerja, kata ada anak ke. Okey. Haa, kalau lelaki pun okey, perempuan pun okey. Tak kisah. Tapi yang perempuan jangan seksi-seksi sangat. Okey? Yang perempuan jangan seksi-seksi sangat. Okey? Haa, so kata orang apa, nak kata, bukanlah kata tak orang perempuan seksi tak boleh. Masalahnya budak-budak ni yang tak boleh. Kan? Masalahnya budak-budak ni yang tak boleh. Nanti tak boleh, tak boleh buat kerja. Kan? So jadinya, haa, yang normal-normal je lah. Eh? Yang normal-normal. Haa, macam tu. So dalam, eh? Okey. Logik kita biar ada dia kembang dulu. Macam logik kumbahan, bos. Ha? Ada yang cakap macam logik kumbahan. Macam logik kumbahan. Macam manalah dia basuh baju, kan? Aku pun tak tahu macam mana dia basuh baju. Okey, serius, eh. Saya gurau-gurau juga. Saya tengah mencari pembantu ataupun kerani dekat sini.
skop kerja dia tak adalah susah sangat. Kerja dia call pelanggan, call supplier, susun jadual budak-budak kerja ni. Bila ada orang hantar barang, okey, kamu kena buka receipt, bagi dekat pelanggan kita, follow up pelanggan kita, follow up payment, maksudnya, bang, benda ni dah siap, RM100. Abang buat transfer dulu ke apa semua. Maksudnya kerja dia macam tu saja. Bukan kerja dia repair. Kalau ada lelaki, ada yang cakap saya nak jadi PA Hairu Vikul, boleh? PA tak boleh, nanti brok tumbuk kau. Brok dia PA merangkap bodyguard, merangkap cameraman semua sekali. So kau tak boleh ambil jawatan brok, nanti brok marah. Okay, so tengok kasi semua bahan sana. Yang ni aku try susi, yang ini degil lah. Degil lah ni. Okey, yang ni kotoran degil ni. Kena dalam ni risiko ah. Kena tembak, kena berol sikitlah ni. So, nombor telefon dah masuklah? Dah, bos. Dah eh. Dah masuk dekat ruang komen nombor telefon. Saya perlukan segera. Siapa cepat dia dapat. Bermaksud, ni tengok dalam ni. Okey, bermaksud siapa yang telefon saya dulu yang datang dahulu, itu adalah keutamaan kita. Tak ada pengalaman sangat pun sebenarnya tak apa. Okey, janji boleh dengar cakap, bukan kaki lantun. Okey, bila saya tegur, boleh terima. Okey, jangan kau nak ikut kepala kau je. Wah, dia tanya, kalau kerana ni nak sijil apa pakai? Tak ada apa-apa sijil. Tak ada SPM pun tak apa. Saya ni jenis tak kisah. Janji jangan melawan. Tu je. Yes. Jangan melawan. SPM tak ada pun tak apa. PMR pun okey. Tak ada PMR pun tak apa. Janji boleh membaca lah. Janji boleh membaca, boleh menulis, boleh mendengar arahan. Boleh. Cukup. Okey. Ingat 3M. 3M. Okay, boleh membaca, menulis dan mengira. Cukup. Dah memadai dah tu. Okey. Tak payah nak ada diploma ke apa ke. Tak payah. Janji aku suruh telefon customer, boleh. Tapi kalau ada communication skill, okay, boleh bercakap, tak pemalu, itu lebih keutamaan kita lah. Janganlah nanti nak tengok dengan abang, boleh tak abang? So lemah lah tu. So jadinya, dia ada communication skill sikit lah. Dalam dia tu. Tak boleh buang air? Water level? Buang secara manual. Buka, kita nak buang air dia, nampak air dia macam longkang ni. Kan? Nampak? Buang tak? Air dah macam longkang dah ni. Dah kita pakai baju putih ni, bang. Tahu tak apa. Okay, saya nak buang dulu air dia ni. Kan? Dia basuh baju pun aku tak tahulah dia basuh baju ke apa ke semua ni. So, mesin basuh ni perlu disevis, bang, kakak. 3 tahun, 4 tahun sekali servis. 3 tahun, 4 kali. Bukan macam aircon kena servis tiap-tiap bulan ataupun tiap-tiap setahun. Mesin basuh ni 3 tahun sekali je. Siapa-siapa yang belum lagi servis mesin basuh dia, mesin basuh usia dah 5 tahun, saya galakkan hantarlah. Hantar repair. Kalau hantar kat kedai saya buat on the spot saja. Buat on the spot, berapa harga dia? RM120. Hantar, tunggu lebih kurang dalam 45 minit ke 1 jam kalau tak jam lah. Okay, maksudnya kalau ramai orang, banyak kerja kita, ada lambat sikit lah. Tapi kalau tak ada kerja, tak ramai orang, standard lah. Satu unit ni lebih kurang dalam 45 minit sahaja. Okay. So, buka. Amy nak buang air dia dulu. Okay, Amy buang air dia dulu. Dia tarik stopper valve dekat bahagian bawah. Ke sumbat, Amy? Sumbat. Kena jolok lah. Okay. Buka, tak boleh. Tayik tu melekat. Macam tayik, Amy. Aku tolak daripada atas, Amy. Tayik tu melekat, Abas. Sini, bro. Macam air longkang tu. Patut tajuk ni macam air longkang ni. Ni aku tak tahu mesin basuh ke mesin apa ke, aku tak tahu. Dah macam air longkang air dia. Dia cakap owner ni kerja mekanik ke agaknya. Mungkin boleh jadi. Okey. Tapi mesin basuh ni perlu dicuci lah, boleh ni? Bawa minyak mulut bawah. Air dah keluar. Dah keluar? Dah keluar. Tak laju pun? Laju air. Okey, tengok daripada bawah, bro. Air dah keluar. Okay. Serius macam air longkang dah. So inilah yang customer complain. Dia kata basuh baju tak bersih lah, busuk. Customer kata basuh baju kotor. Betul. Ada apa tu? Sumbat tu, apa tu? Stoking budak. Stoking budak pun sumbat. Okay. So, perlu diservis mesin basuh.
keluar pun. Ha, ah, sini tengok daripada atas sini. Ni kabar atas ni kali kami. Okey. Serius kotor ah. Ha nampak. Lepas dicuci macam mana rupa dia? Ada cakap tahi pun lagi elok. Kau orang jangan sedap kutuk orang punya mesin. Ha. Abus ni kalau Sharp ni Panasonic Samsung ni tak ada bang. Dia jual satu set. Satu set dengan pusata ni. Abang pergi kedai saya satu lagi sebelah ni. Kedai spare part. Yang ini repair. Ha eh. Okey. Kau jangan sedap kutuk orang punya mesin macam longkang lah. Macam tahi lah. Kau punya mesin belum tentu lagi bersih. Eh, kau punya mesin belum tentu lagi bersih. Ha. So inilah punca basuh baju, baju tak bersih eh. Gila lah, kena tengok ni ha. Ha. Ni lah. Ni bukan mesin basuh baju ni bos. Ha, tak tahulah kalau mesin ni baju, dia, baju yang basuh mesin ni. Tak tahulah kalau mesin ni dia letak ha, untuk basuh baju kotor. Ha, kain buruk ke, baju yang berminyak ke. Kapel, eh, sebab ada tengah orang, mesin basuh dia, dia memang ada dua. Satu untuk baju bersih, satu untuk baju yang kotor-kotor. Lama ya dekat Facebook tak dapat satu kes. Oh ya yo. Lama ah eh. Ha lama ah eh. Terima kasih Che. Che. Satu pun satu ah ni. Ha okey kita tengok ni ah. Mak ai laki dia. Boleh hilang tak ni ah kita try. Boleh hilang tak? Mana yang kesan kotor karat tak boleh hilang ah. Tapi kalau cakap kotor hitam macam ni, insya-Allah boleh hilang. Ha okey ni. Betul lah bau minyak ah, bau minyak hitam. Hmm. Okey bau minyak hitam. Ada cakap tembak VC Pro tuan, nampak degil sangat kotor kamu. Tak apa. Kita try dulu. Tembak dulu dengan water jet. Hai, tembak dulu dengan water jet. Tembak dekat mana? Okey, sambil-sambil kita buat kerja ni, okey sambil-sambil tu saya nak bagi tahu. Saya tengah mencari sesiapa yang berminat nak bekerja masuk dalam sebahagian daripada tim kita. Okey, saya tengah offer satu jawatan iaitu kerani dekat sini. Lelaki ataupun perempuan tak kisah. Tak ada SPM pun tak apa, tak ada PMR pun tak apa. Tapi yang syarat dia, dengar cakap bukan kaki lantun. Haa, tu dia. Kerja dia senang je. Kerja dia jawab panggilan telefon. Telefon pelanggan. Confirmkan mengenai masalah. Kerja dia pembantulah dekat sini. Telefon-telefon, kerja kerani lah. Bukan buat kerja repair. Okey, perempuan pun boleh, lelaki pun boleh. Tak kisah. Okey. Ha, kalau ada lelaki keutamaan. Kalau tak ada perempuan pun boleh. Ha okey. Kalau lelaki ni ha senanglah sikit nak berkomunikasi dengan lelaki sama lelaki. Ha, sebab kat sini semuanya kerjanya lelaki. Okey. Yang ini saya dah cuci bersih tapi dia melekat tapi tak apa kita try dulu. Cuci pakai sabun biasa dulu meh. Okey, yang ini dia punya tube dia. Okey. Ni dia punya tube dia memang kotor gila. Kita try bersihkan. Okay, siapa nak boleh telefon saya eh. Ah, hari ni saya pegang nombor telefon tu. Ah, lepas ni dapat kerani, nombor telefon yang saya pinkan 011 tu engkau yang kena jawab telefon tu. Maksudnya kalau ada orang nak hantar, "Hello, kedai buka tak abang? Buka abang, boleh datang abang. Ni alamat dia. Nanti saya send WhatsApp bagi location apa semua." Itulah kerja kau. Nah, lepas tu barang dah sampai, kau telefon balik tu, "Bang, tadi mesin yang abang hantar tu masalah dia gearbox. Harga dia 2.5. Abang nak buat tak?" Ah ha, boleh buat. Okey, boleh buat. Ah ha, kita perlukan deposit bang 100. Abang transfer bang ni nombor account. Itulah kerja kau. Itulah kerja kerani yang saya maksudkan yang saya tengah cari orang tu. Ha, dia kerja dia bukan tolong saya repair. Okey, repair dia ada technician. So bos, siapa nak boleh WhatsApp kita. Kos cuci ni berapa bos? 120 sahaja. Cuci macam ni harga dia 120. Hantar terus dekat kedai kita. Okey. Hantar terus dekat kedai kita. Kalau tak jam on the spot buat. Ah, ha, lepas tu kerja dia apa? Kerja dia balas komen dekat dekat media sosial. Wah, soalan yang sama. Ha. Kedai dekat mana? Taman Sri Putra. Kedai kita dekat Taman Sri Putra. Johor Bahru eh, Johor Bahru sebaris dengan Balai Polis Kempas. Cari Balai Polis Kempas, ah ha, sebaris dengan Balai Polis Kempas. Balai Polis Kempas itu. Nampak tak ada bendera Malaysia dengan bendera Johor tu? Ah ha, kan, ada bangla 3 orang duduk kat situ. Ah ha, sebelah tu Balai Polis. Okey, sebelah tu Balai Polis Kempas. So, 1, 2, 3, 4. Yang kelima. Ini untuk kedai repair. Yang saya tengah cari kerani adalah kerani kedai repair. Kerani spare part ada. Okey, accountant semua ada dekat sana. So, kat sini, kerani sini saja untuk bantu jawab phone,
bantu pengurusan dekat sini lah. Macam tu. So korang tak kerani kat sini dia tak ada melibatkan kewangan. Bermaksud dia tak ada buat kiraan duit masuk berapa, duit keluar berapa, tak ada. Sebab kita ada account kita sendiri yang buat kira-kiraan. Kerja dia adalah bantu saya follow up customer-customer saya. Contohlah tadi macam saya cakap, barang sampai dia kena tag. Pomen kata, contohlah kalau perempuan, kak, yang ni nak kena order. Kena order original dekat Samsung. Kau kena telefon Samsung, beritahulah daripada Vcool ni ada account apa semua kan. Okey, yang ni nak order barang ni, nak order barang ni. Okey. So perlukan deposit, nanti account akan transfer kepada Samsung. So nanti barang sampai, okey. Mi, barang dah sampai mi, tolong pasang mi. So boleh telefon customer, okey. Bang, barang abang dah siap. Kerjanya macam tu saja. Lebih kepada telefon lah, okey. Ya bos, tool untuk buka drum untuk servis ni ada jual tak? Ada. Apa yang kamu tengok kita gunakan, semuanya kita ada jual. Okey, nampak eh? Dah start bersih dah. Ini saya bawa cuci sekali jalan je. Berapa bulan sekali untuk servis? Servis ni 3 tahun, 4 tahun sekali je bang, bukan tiap-tiap bulan. Okey, 3 tahun sekali je. Takkanlah tak boleh nak keluar duit untuk servis. Siapa nak boleh. Okey, hari ni saya nak buat gila sikit lah. Hari ni saya nak buat gila sikit lah. Okey. Budak-budak ni semua tak tahu, tak ada perbincangan. Aku buat gila je. Sempena Hari Raya Haji. Sempena Hari Raya Haji. Kita hari Khamis kita cuti, betul? Betul. Hari ni lagi? Hari Senin. Senin, Selasa, Rabu. 3 hari. Kita bagi offer servis RM100 je. Hantar kedai. Kita buka macam ni, kita cuti. RM100 je. 3 hari ni je offer. Senin, Selasa, Rabu. Sempena Hari Raya Korban, sempena Hari Raya Haji. Siapa nak servis, boleh hantar kedai saya. Kalau kerja tak banyak, on the spot kita buat terus. Terus, tunggu sekejap, 45 minit, 1 jam. Kita servis terus. RM100 sahaja. Lepas tu, kembali semula kepada normal, RM120. Mulai hari ya? Mulai hari ni. Mulai sekarang. Mulai sekarang. Tapi customer ni, tak marah eh. Dah hantar semalam. Kita dah deal semalam. Agar semalam lah bang. Agar semalam lah bang eh. Untuk hari ni, bermula jam, sekarang pukul 11.30. 11.25. Bermula 11.25, siapa hantar, RM100 sahaja. Okay. Kita akan buka. Kita akan buka cuci macam ni. So kerja kerani apa? Kerja kerani dekat bengkel saya ni, bila teknisyen dah servis macam ni, dah buka, dah cuci, dia ambil gambar sebelum pemasangan, dia hantar pada pelanggan. Okey bang, ni hasil selepas servis bang. Itulah kerja dia. Ambil gambar, bagi dekat pelanggan, follow up pelanggan. Macam tu boleh. Siapa nak kerja dengan saya, InsyaAllah boleh datang terus hari ni. Jumpa saya. Hari ni saya ada full day daripada pagi sampai petang dekat sini. Boleh terus interview direct terus dengan saya. Kalau ngam sesuai, terus on kerja. Kalau nak terus kerja hari ni pun boleh. Saya jenis tak suka lambat-lambat. Saya paling tak suka bila saya interview orang, kau bila boleh start kerja? Ni memandangkan nak raya haji bang kan. Lepas raya haji lah saya start kerja. Jawapannya kering salam lah dekat korang. Okay? Aku memang tak suka pekerja yang suka melengah-lengahkan masa ni. Kalau kau rasa tak sesuai, kau bukan je macam apa yang aku cakap, kau jangan mohon pekerjaan ni. Sebab aku punya cara, kalau minta kerja, besok boleh kerja tak? Boleh. Okay, aku ambil orang tu. Sebab apa? Aku rasa orang tu berkomitmen. Rasalah macam tu. Tapi kalau dia macam, ni nak raya haji, jadinya saya nak cuti raya dulu. Jadinya nanti saya telefon balik lah eh. Itulah jawapan yang biasa kita temu duga dulu. Nanti saya telefon balik lah. Memang kau sakit hati lah bila telefon balik tu. Budak-budak ni semua interview dengan saya, jawapan saya senang je. Kadang-kadang minta maaf cakap. Okay? Minta maaf cakap. CJ yang diorang bawa pun aku tak tengok. Betul, buat penat je. Okay. Oh, diorang ni semua interview dengan aku. Sijil yang diorang bawa pun aku tak tengok. Tebal lah, saya bawa lu. Sebab saya bukan tengok pada sijil. Saya tengok korang bagi komitmen tak? Betul. Boleh dengar cakap tak? Bila kita bagi arahan, boleh ikut tak? Itu poin yang paling penting. Tapi kalau sijil tebal macam ni, pengalaman 20 tahun, 30 tahun, bagi arahan, kau mempertikaikan arahan, out lah. Memang saya ni lah. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau WhatsApp kita cakap janji pukul 2 nak datang, pukul 3 kau sampai, jawapan dia apa tau?
Jawapan dia nanti saya telefon balik. Nah, nanti saya confirmkan balik. Tapi kalau kau janji pukul 2 nak datang, pukul 1:30 kau dah sampai. Ya, jawapan daripada saya bila kau boleh start kerja. Macam mana nak beli tool? Macam mana nak beli tool? WhatsApp kita je. WhatsApp kita eh. Yeah, WhatsApp kita. 01. Ah, beli dekat laman web pun boleh. Ah, laman web lah. www.hairovico.com. Ah, okey. Kita buka. Nampak eh? Boleh bersih. Lambat sikit sebab kotoran dia sangat-sangat degil. Kotoran dia sangat-sangat degil. Gaji berapa? Tadi masih nak start. Okey, starting lah. Maksudnya kalau kau nak bawang kerja ni, kau boleh buka paling rendah 1,600. 1,600. Itu paling rendah. Ah, kalau kau rasa kau punya kau rasa kau punya gaji itu mahal sangat, kau letak je lah berapa kau nak letak, nanti aku pertimbangkan. Kita bincang dulu. Janganlah nanti minta gaji sampai 2,000-3,000. Lepas tu, kerja apa pun tak tahu. Kan? Suruh telefon malu. Kan? Itu out lah. Aduh. Ini foto dah melukat betul ni, Wah. Kerja nak kata susah tu, tak adalah susah. Nak kata penat tu, memanglah ada penat. Nama pun kerja kan. Tapi kerja dia lebih kepada buat on call, buat chat. Maksudnya lebih kepada duduk lah. Lebih kepada duduk. Contohlah macam sekarang ni, kita ada pelanggan datang kan. So, dia akan tanyalah. Macam tu. Kerja dia macam tu je. Maksudnya, pomen tak payah kacau lah. Pomen boleh fokus buat kerja. Orang datang, jumpa kerani, kerani cakap lah. Sebab kadang-kadang pelanggan ni, dia bukan nak apa pun dia datang, dia cuma nak tanya je. Mesin basuh saya ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. So, bila ganggu technician, technician jadi lambat sikit kerja. So, jadinya kita nak ada satu kerani yang menguruskan bahagian ni lah. Okay? Alright. Okay, bos. Kalau sambil kerja kerani tu, kalau free nak buat repair sekali boleh ke? Kalau tak ada kerja, boleh. Lelaki tu eh? Lelaki ada. Lelaki tu. Itu pun lagi saya menggalakkan. Itu pun lagi saya menggalakkan. Sebab tu saya cakap, kalau lelaki, perempuan, kalau lelaki ada, saya akan pilih lelaki. So maksudnya kau kena tolong lah sikit-sikit. Kalau perempuan ni dia tak dapat tolong. Take care saya dapat ilmu kita. Take care saya ada sekali lah. Tak payah lagi lah. Okay, tengok dalam ni. Kan? Tapi nanti korang jangan pula komplain. Kerja dengan Hairul multitasking. Kakak kerani, Lala kena tolong servis mesin basuh. Padahal kau yang nak belajar. Okey? Saya cakap kan, saya punya teknisyen dekat sini, semuanya bukan teknisyen. Min, kau dulu masuk sini kerja apa? Manager. Dia sebelum ni, dia masuk sini, okay, dia tak pandai repair pun. Okey? Dia kerja dia, dia ambil posisi dia adalah driver lori, betul? Driver lori. Ambil spare part. Kerja dia, apa? Ambil spare part. Ambil spare part, driver lori. So, ni lah lori dia bawa. Ni lah lori dia bawa. So, kerja dia, pergi spare part, ambil barang, hantar ke kedai. Lepas tu, barang yang nak pergi kurier, pergi hantar dekat kurier, kerja dia driver. Ambil dekat rumah pelanggan, apa-apa semua, macam tu. So, lepas tu dia dah kerja setahun, dua tahun, dia dah pandai repair apa semua, serap jadi technician. Angah ni dulu, okay, 5 tahun yang lepas, kerja dia apa? Dia bukan technician pun, dia buta kayu. Okay? Angah buta kayu, tak pandai apa pun. Apa dia buat? Kerja permulaan dia, helper. Apa kerja helper ni? Inilah kerja helper. Tapi sekarang technician pun kena buat juga. Kerja dia angkat barang, turun barang, apa-apa semua. Lepas tu, bila kita nampak dia ada kebolehan, tambah, sampai dia jadi technician. Macam itulah kerja dengan saya. Saya jarang, sangat-sangat jarang, ambil orang yang terus ada experience. Okay? Bukan apa, sebab dulu-dulu saya banyak ambil orang yang terus ada experience. Tapi minta maaf lah cakap-cakap. Kalau yang tersinggung yang ada experience ni, minta maaf lah cakap-cakap. Apa tau? Bila kau ada experience dan kau rasa kau sangat hebat, susah untuk saya kontrol. Bukan kontrol macam mana. Degil tau, degil. Bila orang suruh buat macam ni, kau buat macam ni. Kau orang suruh buat macam ni, kau buat macam ni. Dia cakap ungkal. Tengok dalam ni. Minta maaf pagi-pagi bebel-bebel ni. Pagi-pagi dah kena bebel. Lagilah saya ni jenis kuat bebel. Kan? Saya bebel bukan apa. Saya selalu cakap, engkau orang kerja, kalau engkau orang buat silap, customer tak cakap engkau orang. Yang ini ni nanti cukupkan filter ni. Free gift. Memang dia cakap dia nak filter. Ha? Memang customer dia cakap. Oh, nak filter eh? Tukarkan filter. Saya attend. Dia nak filter dengan host. Tukarkan filter sekali. Filter dah foto. So, siapa nak kerja, boleh datang terus. Siapa cepat dia dapat, kita berikan keutamaan siapa yang datang dulu.
Okay, siapa yang WhatsApp dulu, kita berikan keutamaan. Tapi siapa yang datang dulu, itu lagi keutamaan. WhatsApp tapi tak datang-datang, ah, itu tak payahlah. Acik Suhaimi, inari bos Bayati, dia buat promosi bang eh? Betul. Tiga hari. Siapa-siapa nak servis macam ni, tiga hari. Hari ni, hari Senin, esok Selasa, Lusa, Rabu. Hari Khamis kita cuti Raya Haji, tutup. Khamis Jumaat kita tutup. So, jadi siapa nak servis macam ni, buka tiup, buka drum macam ni, dalam ni, nampak ni. Tadi macam apa? Tadi macam tayi bos. Ah, tadi macam tayi. Sekarang, dah bersih dah macam ni. Okay, yang tu karat-karat tak boleh hilang. Itu tak boleh hilang. So, RM100 saja. RM100 hantar ke kedai. Kalau kedai tak jam, on the spot. Buat terus, buat terus, buat terus, buat terus. Tunggu 45 minit sahaja. Alright. So, ini dah cuci. Bersih. Yang ini, tim saya akan bilas. Cuci dengan sabun. Dekat celah-celah tu semua cuci dengan sabun. Lepas tu, kita tembak sekali lagi dengan water jet. Lepas tu, settle. Inilah maksud servis. Inilah servis yang sebenar. Sakat Subis, dulu saya ada jual BC Pro. Okay. Masuk dalam, cuci. Saya bagi jaminan. Saya pun dah stop dah produk tu. Ada balance-balance, ada berapa ratus tong lagi tu. Nah, berapa ratus unit lagi tu. Kita tak nak jual. Kalau siapa nak beli, kita jual lah. Tapi kita memang dah tak push lagi jual dekat Shopee apa-apa semua. Sebab keberkesanan dia hanyalah 70% sahaja. Nak dapatkan 100% keberkesanan dia, memang kena buka, cuci macam ni baru dapat 100%. So, kita cakap jujur, walaupun kita ada produk kita, tapi kita cakap benda ni memang 70% sajalah. Alright, jom. Sini. Bos, last. Sebelum kita nak endless. Soalan lagi, mungkin baru masuk. Kedai kat mana? Kedai kita dekat Taman Sri Putra, Johor Bahru. Okay, sebari dengan Balai Poli Kempas, datang terus kat sini, walk-in interview hari ni. Hari ni saya ada dekat sini sampai petang. Sampai pukul 6 petang saya ada dekat sini. Okey, kerja kau apa? Kerja senang sahaja. Contoh, saya bagikan dia punya skop kerja dia. Skop kerja yang pertama, bila ada pelanggan datang. Ini adalah receipt pengambilan barang. So, pelanggan hantar Mr. Baso, jumpa pelanggan tu. Okey bang, apa rosak bang? Tulis. Tulis, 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 tulis. Dekat belakang peti ais, record. Record. Apa rosak, nombor telefon, apa semua, record. Nah, tulis nombor telefon pelanggan semua kat belakang ni. Itulah kerja dia yang pertama. Lepas tu, nanti technician akan ambil. Technician akan ambil, technician repair. Okay? Technician repair. Technician akan ambil mana? Technician akan ambil dekat receipt sana. So, maksudnya hari ni punya orang hantar, ambil receipt tu, check. Oh, yang ni. So, technician repair. Technician dah repair, technician kata, okay, yang ini motor rosak. So, kerani, telefon pelanggan tu. Okey, bang, mesin basuh abang ni kita dah check. Motor dia rosak. Harga dia RM200 kalau nak repair. Abang setuju tak nak buat? Okey, setuju. On. So, kalau barang tu perlu deposit, minta deposit. Kalau barang tu tak perlu deposit, proceed terus buat, kita akan terus proceed buat. So, technician terus buat. Dah siap, kamu kena telefon balik pelanggan tu. Bang, mesin basuh dah siap. So, abang dah boleh ambil eh. Kedai kita tutup pukul 6.30, hari Jumaat cuti. Itu dia punya SOP dia yang bakal kita ajar. Itu je kerja dia. Okey, pelanggan kata, okey, boleh. Nanti saya order Lalamov. Saya transfer dulu. Okey, bang, nanti saya sendkan nombor account. Itulah kerja kamu. Habis semua kerja tu ataupun tak ada kerja tu, sambil-sambil tu, lepas saya live ni, tak komen banyak. So, kamu kena balas lah komen Facebook saya, komen dekat TikTok saya, komen dekat YouTube saya. Balas komen-komen tu apa semua sekali. Itulah kerja dia. Itulah kerja kerani yang saya suruh kamu orang, siapa-siapa berminat nak kerja tu, boleh WhatsApp saya, datang terus ke kedai saya. Hari ni saya ada dekat sini daripada pagi sampai petang. Okey. Yo, ada soalan daripada Mak Yo dekat Titi eh. Cikgu, macam mana nak beli buku, cikgu? Siapa-siapa yang nak beli buku, buku panduan DIY mana? Atas tu. Aku pun dah hilang dah buku aku. Soalan ni. Siapa-siapa nak beli buku panduan DIY ni, boleh pergi dekat Shopee ataupun laman web kita, highrollvehicle.com. So, boleh dapatkan buku ni. Ini adalah buku panduan DIY membaik boleh petunjuk mesin basuh. Okey, aku dah penat. Aku nak buat kerja. Aku nak buat kerja banyak lagi daripada lagi ni. Okey. Okay. So, itu sajalah untuk video pagi ni. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam next video. Saya Hairul Vehicle. Assalamualaikum. Bye-bye. Najimat kamu, bos. Kita DIY je, okey? Bye.